Ya, kita dah buat report ini. Kita nak nak polis ambil tindakan atas kematian adik saya. Kita nak charge polis dengan OKT yang siapa yang yang involved. Saya nak polis ambil tindakan jelas kali ini. 这位男子名为伊兰·舍坚，他的弟弟卡卢纳尼迪六年前就在但边扣留所的离奇死案。虽然验尸庭在2015以及2016年两度裁决卡卢纳尼迪是遭到他人致死，却遭到总检察署驳回，要求重新检讨判决的申请。基于总检察署已经两度上诉，因此再无上诉可能，死者家属今天报警，促警方展开调查行动。Sebab dah, kita ada satu keputusan daripada mahkamah koroner yang jelas nyatakan keputusan mahkamah koroner tu pihak polis dan tidak tanda masalah. So maknanya kita kena pihak polis sebagai enforcer kenalah menggunakan keputusan tersebut untuk mencari. So ini satu jadi satu satan jenayah yang menyebabkan kematian seseorang. Okay, satu benda yang serius. Jadi dan benda ni dah drag out for so long. Okay, dah dapat keputusan mahkamah koroner. Patutnya boleh selesai pada tahap tu, tapi tidak. Dibuka balik, dirayu perayuan. Jadi kami harap dan kami ingin pihak polis dapatkan keadilan dah mereka ni. Dah terlalu lama dah. Dari 2013.